Saya sebenarnya nak bagi tahu yang saya akan stop stream. Tapi dalam masa terdekat lah sebab saya kena rehat panjang sikit. Faizal, thank you. Hello guys, hai, assalamualaikum. Apa khabar semua? Thank you Star Puan Encik Hassan. Ni alamak dah kekok lah. Rindu Daddy, terima kasih. Ya. Saya dari actually saya stream sekejap ni, satu jam je. Daddy sihat ke? Okey sikit lah, okey sikit. Rindu Daddy, rindu juga. Okay guys, so hari ni actually Koda Shop dia ada buat macam kontes lah untuk korang dapat hadiah-hadiah daripada Koda Shop. So selamat kembali Daddy, terima kasih. Semoga makin segar Daddy, terima kasih. Assalamualaikum Daddy, wakasalam. Aduh, rindu eh. Saya lagi rindu. Welcome back Daddy, terima kasih. Daddy dah sihat ke? Belum lah. Sebab tu saya tak tunjuk, tak buka facecam. Facecam saya pun demam. Tapi saya stream sekejap je guys. Saya temankan solo sejam untuk Koda Shop. Sebab Koda Shop hari ni nak bagi korang hadiah. Macam-macam hadiah sempena kontes hari ni. So korang just stay tune dekat dalam stream ni. Sebab tak rugi untuk korang stay tune. Hari ni macam-macam dapat. Boleh apa? Boleh dapat voucher giveaway. Terima kasih Noriman Zainal. And then korang boleh dapat 8,888 diamond. Boleh menang. And yeah, ini sempena tahun baru Cina guys. Daddy, alhamdulillah Daddy dah sihat. Daddy's back. Saya sebenarnya nak bagi tahu yang saya akan stop stream. Tapi dalam masa terdekat lah sebab saya kena rehat panjang sikit. Faizal, thank you. Kenapa tak live sebelum ni? Tak sihat? Biasalah, dah tua. The King's Bear. Terima kasih Puan Encik Hassan. Ya Allah. Terima kasih. 1,000 star. Terima kasih. Baca star pun dah tak pandai. Azlina, terima kasih. Iskandar Junaidi, terima kasih. So, rindu suara. Dengarlah. Why nak rehat lama ni? Sebab Syafiqah Mahbub, terima kasih. Sebab tak sihat. Saya lepas sakit tu kan, saya rasa macam kesihatan tu is number one lah. Empire Pak Samad, terima kasih. Gambar baru eh, Empire Pak Samad. Terima kasih Empire Pak Samad. Lepas apa? Lepas sakit tu, saya baru saya dapat rasa yang kesihatan tu is number one lah. Lu dalam Discord lu, eh? Baik lu dalam Discord. Lama tak dengar suara solos. Didi, rindulah suara Didi. Terima kasih. Didi, stop stream lama ke? Saya perlu rehat. Perlu rehat lagi panjang sikit lah. Panjang sikit lah saya kena rehat. Saya kena rehat dari semua benda, semua kerja. Ini bukan sebab saya nak rehat lah. Sebab atas nasihat doktor. Macam tu lah. Dia COVID ni macam... dia macam sikit lah, sikit. Tapi overallnya saya memang ada macam apa, kadang-kadang sakit-sakit tengkuk, sakit kepala, macam tu lah. Kanan darah tak okey, macam tu lah. Lutfi saya ni, hai, apa khabar? Anas, terima kasih. Habis saya sejam ni guys eh. Banyakkan rehat ni, tu lah. Nak kena banyak rehat guys. Dia memang rehat. Rehat tu lah yang sebenar-benar. Semoga, terima kasih Syafiqah. Saya kena